Hai guys, welcome back. Sebelum watching, jangan lupa subscribe, like, and share. Hai, Assalamualaikum dan salam. Selamat berpuasa dan apa aja lah. Jadi ini hari aku mau bercakap tentang move on. Jadi sebenarnya move on nih, dia bukan semestinya kita mau move on daripada boyfriend je, ataupun move on daripada masa-masa silam. Dia boleh juga kalau kita macam broken sebab tidak dapat capai apa yang kita mau, kita tidak dapat fall flat, kita tidak dapat apa. Itu pun boleh dikatakan sebagai broken dan we need to move on, okay? Jadi untuk videoku ni, aku mau fokus kepada move on daripada masa silam, daripada boyfriend, daripada tunang, ataupun mungkin daripada bekas laki, bekas bini, begitu-begitulah kan. Kepada sesiapa je yang susah mau move on, satu je kamu fikir. Move on ni, kau nak boleh terus move on. Kau macam broken hari ni, kau mau besoknya tu kau move on sudah. No, kita nak boleh macam gitu. Good thing takes time. Wah, speaking dong. Jadi, benda tu berperingkat bagi aku. Semua tu berperingkat. Ada stage by stage. Jadi, for the first stage, bagi aku, bila kau rasa sedih, kau rasa broken, kau rasa macam hancur sangat-sangat perasaanmu, pertama sekali kau mau buat, kau nangis. Kau nangis je. Kau nak payah ego-ego, kau nak payah malu, kau nak payah apa. Kau nangis sepuas hatimu, kau nangis. Kalau kau mau menangis sampai kau meraung-meraung pun, kau menangis sajalah. Sebab benda tu, secara teori, menangis tu sebenarnya, dia memanglah tidak dapat ubah apa-apa, tidak dapat apa-apa macam gitu. Tapi dengan menangis, kita dapat legakan sikit kita punya perasaan. Jadi sebelum kau move on, the first stage is kau menangis je. Untuk kau luah everything tentang kau punya perasaan tu, kau menangis. Kau menangis sorang-sorang saja. Itu lebih baik daripada kau menangis dekat orang. Kadang-kadang kau menangis dekat orang, orang menyampah sebenarnya, tapi dia tidak cakap. Itu first. Kau menangis dulu puas-puas. Bila kau sudah rasa lega sikit hatimu, baru kau cari seseorang untuk kau cerita. Kau cari best friendmu. Tapi paling bagus lah, kalau aku punya advice lah, lebih baik kau cerita dengan orang yang kau boleh percaya. Jangan cerita sembarang-sembarang je. Sebab macam yang kita tahu lah, kau cerita dekat 10 orang, kau tahu kah? 9 orang daripada yang kau cerita tu, mulutnya tu celupar. Kalau tidak pun dia bahagia tengok kau begitu. Jadi tak payah cerita. Jadi pilih orang yang betul kau boleh percaya untuk kau cerita kau punya masalah, dan orang yang function. Jangan kau cerita dengan orang tu macam, oh iya kak begitu-gitu je. Kau cerita dengan orang yang function, maksudku ni orang yang boleh bagi kau advice. Dan advice-nya tu bukan advice yang buru-buru bangang, advice yang kau rasa betul-betul logik. Okay, itu. Then, kau mau move on betul-betul, pastikan kau guna kau punya akal. Betul-betul guna akal, jangan guna hati je. Sebab bila kau guna hati, bila kau guna perasaan, benda tu tak akan jadi apapun. Okay? Please try to control your feeling. Jangan buat kau punya feeling yang control kau. Sebab kalau kita punya feeling yang control us, tiada benda boleh jadi. Sebab hati kita ni, bila kita ikut hati, kita akan buat apa je cara untuk kita bahagia. Even benda tu tak logik. Jadi pastikan kita guna akal. Sebab bila kita guna akal, kita betul-betul berfikir, everything will be okay. Contoh, kita ni broken, contohlah perempuan lah yang selalunya broken ni. Contoh perempuan ni, dia broken dengan lelaki tu curang lah, example curang. Jadi bila perempuan ni broken, bila dia ikut hati, dia nak guna otak, ataupun love is everything, love kontrol dia, bukan dia sudah yang kontrol dia punya love, tapi dia sudah dijajah oleh cinta. Jadi walaupun dia sudah dicurangi, dia akan try hard untuk dapat balik tu lelaki. Sampai ada yang bergaduh sama perempuan. Siapa yang pernah buat begitu? Aku pun pernah jugalah. Tidaklah bergaduh, pernah bergaduh begitu, mencarut apa semuanya, serang menyerang, lepas tu suruh lelaki tu pilih apa-apa begini. Itu kalau kau guna hati. Tapi bila kau guna otak, kau tak akan buat semua tu. Kau tak akan guna semua tu. Okay, kau fikir kalau dia sudah curang, maksudnya dia apa? Dia curangi kau sebab apa?
sebab dia tak suka kau. Apapun alasan yang dia bagi kau, itu semua, kalau kau percaya kau bodoh lah. Itu je. Kalau kau percaya kau bodoh. Kalau dia sayang kau, kalau dia suka kau, kalau dia betul-betul cinta kau, kalau dia betul-betul mau kau, dia betul-betul kau, tidak akan ada orang lain yang dia masukkan dalam hidupnya. Walaupun dia cakap perempuan tu tidak ada dalam hatinya, tapi dia sudah mencuba untuk membawa seseorang ke dalam kompunyai relationship. And kalau contohlah dia cakap, tidak batu, aku saja-saja ajak batu, begini. Tiada istilah saja-saja untuk bawa invite orang masuk dalam kita punya hubungan jadi orang ketiga. Sebab dengan cara kau buat begitu, sama saja dengan kau bawa something untuk hancurkan kau punya hubungan. Dia tidak jaga kau punya perasaan. Dia tidak fikir pun, oh macam mana nantinya kalau anu begini. Okay? Mungkinlah kita boleh memaafkan sebab kita rasa semua orang layak untuk dapat peluang kedua. Tapi kamu tahukah, manusia nih, kalau dia sudah buat salah satu kali, bukan buat salah lah, curang. Orang nih selalunya lah, ndaklah semua, tapi mostly, aku boleh cakap 80% lah. Satu kali dia curang, kau maafkan dia sudah rasa dia safe. Oh, dia maafkan aku, bah. Dia maafkan aku. Cita nih, kalau kau sudah maafkan dia satu kali, dia akan buat lagi. Sebab dalam mindsetnya kau terlampau cinta dia. Kau terlampau cinta dia sampai kau tidak dapat kehilangan dia. That's why lah, even kau sakit pun kena curang, kau still maafkan dia. Faham? Jadi, oleh daripada itu, kau guna kau punya otak. Bila kau guna kau punya otak, otakmu akan cakap, move on. Ingat buruknya. Tidaklah semestinya kita mau ingat dia punya keburukan. Kita ingat juga dia punya kebaikan. Tapi dalam masa yang sama kita berpikir, oke, mungkin dia baik. Dia memang baik. Dia baik, treat aku bagus. Dia buat aku begini, dia buat aku begitu. Tapi faktanya, kenyataannya, dia curang. Jadi, kau tidak point sudah untuk kau stay. Dia curang sebab dia tidak suka kau. Itu je kau simpan dalam otakmu. Dia curang sebab dia tidak suka kau. Bila orang tidak suka kita, kita belah. Bila orang tidak suka kita, kita belah. Kita jangan stay. Sebab itu, namanya kita tidak value kita punya diri. Value yourself first. Okay? Value yourself. Kalau orang suruh buat kau begitu, kau masih kejar-kejar dia. Maksudnya kau tidak hargai kau punya diri. Kau tidak sayang dirimu sendiri. Kau rela buat dirimu tuh yang sangat berharga, jadi tidak ada harga. Paham? Daripada kau pergi kejar-kejar tuh lelaki yang tidak berguna, kau pergi sakitkan hatimu yang demi lelaki itu, demi perempuan yang sakitkan kamu, why not kamu move on? Move on, perbaiki diri jadi lebih baik. Buat apa-apa saja yang boleh buat kau lupakan dia. Macam yang aku cakap tadi itulah, first kau nangis dulu, lepaskan segala kau punya feeling, and then cari orang yang kau boleh percaya untuk kau cerita, minta advice. Lepas tu guna akal, jangan guna hati, sebab ikut hati mati, binasa kita. And then try to find something yang macam benefits, activity yang macam bermanfaat, yang boleh buat kau lupa dia. Dan satu yang paling penting, kamu bercinta tuh, masa kamu bercinta, kamu ingat Tuhan ke tidak? Tidak kan? Jadi kau anggap saja macam mana kau lupa Tuhan sebelum ini, macam itulah kau lupakan tuh orang. Tapi bezanya sekarang nih, kau lupakan tuh orang macam mana kau lupa Tuhan sebelum ini. Kali ini pula kau ingat Tuhan betul-betul perbaiki dirimu sampai ke jalan Tuhan yang lebih baik. Sebab bila kau perbaiki diri, kau cari jalan Allah, insya Allah Allah akan heal everything. Sebaik-baik pengubat adalah Allah. Allah yang membolak-balikkan hati kita. Jadi dengan kamu kembali ke jalan Allah, betul-betul berubah, insya Allah everything will be okay. Bye.